Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walewis Klan. Saya dah kata dah, Jabatan Peguam Negara akan memfalkan rayuan berhubung keputusan mahkamah tinggi yang telah membebas dan melepaskan Yusof Rotter baru-baru ini. Memang dari segi undang-undang, mereka ini berhak untuk merayu. Tetapi, adakah mereka ini wajar merayu? Jom kita bedah. Kita intro dulu! La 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Seperti mana jangkaan saya dan mungkin jangkaan ramai pihak Jabatan Peguam Negara pada hari ini telah mengeluarkan satu kenyataan media Memaklumkan bahawa mereka akan merayu keputusan mahkamah tinggi Yang telah membebas dan melepaskan Yusuf Rotter Daripada dua pertuduhan membabitkan pemilikan senjata api Dan juga dadah berbahaya pada 12 Jun yang lepas di mana mahkamah tinggi pada ketika itu bukan sahaja telah membebas dan melepaskan Yusuf Rota bahkan Yusuf Rota juga tidak perlu untuk membela diri. Jadi secara asasnya memang kita dah jangka kan yang Jabatan Pengguna Negara akan bertindak berayu keputusan ini. Kerana itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian pada peringkat awal ketika sidang media selepas keputusan mahkamah tinggi diumumkan pada 12 sebelah itu ini soalan saya dan ini jawapan dari Peguam Rafiq Rashid Ali. Uh otoriti apa mungkin boleh tanya ada kemungkinan tak pihak pendakwa itu buat rayuan berkenaan kes ini? mana-mana kes yang mana mana-mana pihak tewas atau kalah dalam mana-mana perbicaraan untuk jenayah perlu failkan notis rayuan dalam masa 14 hari so terpulang kepada pihak pendakwaan sama ada mereka nak failkan rayuan ke tidak itu hak mereka dari segi undang-undang Nampak tak tuan-tuan dan puan sekalian? Di saat dua tahun lain pada ketika itu, kalau tengok video saya itulah kan, bertanya tentang keadaan Yusof bertanyakan tentang adakah dekat penjara itu beliau dikenakan apa-apa tindakan ke ataupun dibuat macam-macam dan sebagainya kan? Tetapi saya memilih untuk bertanya soalan sama ada Jabatan peguam Negara pendawaan akan merayu keputusan ini. Di mana kata Rafi Rafshid, setiap orang yang kalah mana-mana kes jenayah, boleh bertindak untuk merayu keputusan tersebut kerana itulah peruntukan dan hak mereka berdasarkan kepada undang-undang. Jadi secara asasnya, tindakan Jabatan Pengguna Negara untuk merayu kes Yusuf Rotor ini merupakan satu perkara yang dijamin haknya dalam undang-undang. Maka kita tidak boleh pertikai, eh Jabatan Pengguna Negara kau ni apa hal tiba-tiba nak rayu pula? Tidak, memang hak mereka untuk merayu. Kita tak boleh nak pertikai. Dan kenapa mereka nak merayu, itu juga kita tak boleh pertikai kerana di bawah artikel 145 Perlembagaan Persekutuan jelas menyatakan bahawa Jabatan Pegawai Negara berhak untuk melakukan apa sahaja sebenarnya mereka ini hendak memulakan prosiding, hendak menarik kembali prosiding, mereka hendak mendakwa, mereka hendak tarik balik pendakwaan, mereka nak berayu. Apa sahaja tindakan mereka, mereka boleh buat atas prerogatif mereka dan mereka tidak perlu menjelaskan tindakan mereka itu kepada orang awam. Jadi secara asasnya macam saya katakan, inilah hak Jabatan Pegawai Negara, inilah hak pasukan pendawaan untuk membuat rayuan, maka kita naikkan atas dasar keadilan. Cumanya, walaupun mereka ini berhak, soalan yang paling besar ialah adakah mereka wajar? Berhak dengan wajar adalah dua perkara yang berbeza sama sekali. Sesuatu so, yang berhak itu mungkin berhak, tetapi mungkin yang dia berhak itu bukan satu perkara yang tidak wajar. Lagi satu, mungkin perkara itu wajar lakukan tetapi bukan hak dia untuk lakukan perkara itu. So, kita nak bedah di sini. Memanglah mereka ini berhak untuk merayu tetapi adakah mereka ini wajar untuk merayu? Pada pandangan saya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Jabatan Pegawai Negara dalam hal ini, mereka tidak wajar merayu. Ya, mereka memang ada hak untuk merayu tetapi mereka, pada pandangan saya, tidak wajar untuk merayu kerana beberapa sebab. Yang pertamanya, dari segi perjalanan dan juga keputusan kes itu sendiri. Sekarang, kes itu memang kita dapati sangat-sangat longgar. Terlalu longgar sampai hakim mempertikaikan banyak perkara, bahkan saksi-saksi pendakwaan juga dilihat lebih banyak bersetuju dengan pasukan pembelaan berbanding dengan bersetuju akan naratif pasukan pendakwaan itu sendiri. Benda itu pun dah cukup membuktikan betapa kes ini sebenarnya memang tak patut dibicarakan at the first place pun. Let alone untuk dirayu. Bahkan pada ketika hakim memberikan penghakiman beliau, beliau telah memaklumkan tentang kegagalan saksi pendawaan untuk membuat siasatan secara menyeluruh termasuklah gagal untuk menyiasat dakwaan Yusof betapa ada satu elemen perangkap yang cuba dikenakan ke atas beliau. Benda ini ada rekod mahkamah ya. Benda ini ada dalam penghakiman. So, bukan satu perkara yang kecil anak, bukan satu perkara konspirasi ke ataupun kita borak kosong kat luar ke tetapi benda ini ada dalam penghakiman. Bahkan hakim juga atas sebab yang sama menyatakan dengan jelas bahawa Yusuf Rotter ini tidak selamat untuk dipanggil membeli diri. Jadi oleh kerana itu, hakim berpandangan dan telah membuat keputusan betapa Yusuf ini patut bebas dan lepas tanpa perlu tampil untuk membela diri. Jadi elemen-elemen ini sebenarnya pun cukup dah menguatkan kepada kita betapa kes Yusuf ini sepatutnya memang dah selesai lah. Memang tak selesai macam tu je. Tak payah nak ada chapter 2, chapter 3 dan sebagainya. Even pada pandangan saya, tak perlu dirayu pun. Sebab anda kata kalau dirayu, ianya akan menyebabkan, yelah, nanti kau masuk mahkamah balik and then makan kau akan kalah balik Then, what is the point? Sebab sekarang ini, pendawaan ialah di bawah Jabatan Pembangunan Negara. Mereka menggunakan duit rakyat untuk bergerak. Jadi anda kata kalau duit rakyat dibazirkan untuk satu perkara yang memang confirm mereka tak boleh nak menang, dan how? Apa gunanya mereka bergerak atas satu kes yang memang confirm tak menang, membazirkan duit rakyat dan sebagainya? Jadi oleh kerana itu, saya berpandangan memang tidak wajar sebenarnya berdasarkan kepada fakta-fakta dan juga situasi ini untuk Jabatan Pengguna Negara membuat rayuan ke atas kes Yusof Proto ini. Apatah lagi, kita perhatikan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Begitu banyak sekali kes di luar sana yang lebih high profile yang memang sepatutnya Jabatan pergunegara Negara boleh merayu ataupun memang mereka ini ada hak untuk merayu tetapi mereka tak merayu. Yang terdekat kan kita dikejutkan. Tak berapa lama selepas isu itu bebas dan lepas, kita dikejutkan dengan pembebasan empat orang individu yang dikaitkan dengan pengedaran berjumlah 2 tan. 2 tan ke 4 tan aku lupa dah. Tapi yang pentingnya dia memang main lah bukan mikrogram tau. Main terus. Tahu tak? Tan ini banyak. Seribu kilogram satu tan. Jadi kokir jumpa itu antara dua ataupun empat tan. Saya pun lupa tetapi mereka berempat telah dibebas dan lepaskan oleh mahkamah atas dawaan memang pendakwaan gagal untuk membuktikan kes ini ada prima fisi. Tetapi sehingga ke hari ini kita tak dengar pula Jabatan Pengguna Negara memfailkan rayuan terhadap kes tersebut. Tetapi mereka memfailkan rayuan terhadap kes Yusuf Rotter. Jadi apa istimewa sangat kes Yusuf Rotter ini sampai mereka terlalu obses untuk nak fight dekat kes ini sampai mereka memfailkan rayuan. Macam tak kena. Sedangkan Yusof Rotten ini, dia cuma seorang individu yang dikatakan memiliki dua pucuk setiap mainan dan juga ganja seberat 300 gram. Itu saja. Tetapi kelihatannya pasukan pendakwaan bertukus lumus cuba untuk fight juga kes ini sampai fahkan rayuan. Tetapi kes yang tentang tu, mereka tak fahkan rayuan pula. Dan dalam masa yang sama juga, kita kena ingat. Pasukan pendakwaan ini juga tidak memfahkan rayuan terhadap keputusan mahkamah untuk memberikan DNAA membebas tanpa melepaskan Zahid Hamidi daripada 47 pertuduhan yang sudah pun memasuki fasa prima facie. Jabatan Pegawai Negara AGC pasukan pendakwaan tidak merayu langsung keputusan DNAA oleh hakim pada ketika itu. Dan sekarang kes itu dah tergantung dekat 2 tahun tak nampak pun tanda-tanda yang AGC hendak meneruskan kembali kes tersebut. Tak nampak tanda-tanda yang pasukan pendawaan kata, ok fine, kita jumpa bukti baru, kita nak teruskan kes ini. Kes itu dah jadi cold case untuk lebih kurang dekat 2 tahun. Tetapi itulah, Dapatan Mungkin Negara mungkin tak ada kes ini lah sebab mereka sendiri yang minta untuk kes ini dihentikan proseding pada ketika itu. Jadi, oleh kerana itulah mereka tak rayu sebab sebab apa kena ayuh atas satu benda yang aku sendiri hentikan proseding. Bukannya keputusan mahkamah. Mereka yang hentikan proseding. Jadi mahkamah pun tak ada pilihan terpaksa bagi DNAA. Nampak tak dari situ tuan-tuan sekalian. Saya kena halat beri juga tahu sebab ada anak apa kata oh masa Zahid Amidi lepas tu kau kata mahkamah tak adil. Kita tak pernah salahkan mahkamah. Mahkamah tak bersalah hal ini. Sekarang ini kenapa Zahid boleh dapat DNAA kerana Jabatan peguam Negara which is pendawaan pada ketika itu bertindak mengetingkan proseding. Konon-kononnya kata oh ada bukti baru dan sebagainya bla bla bla. And kemudiannya hakim pun terpaksa lah. Bila kau tak nak teruskan pendawaan, kau tak nak teruskan proseding, then hakim boleh buat apa? Terpaksa lah bagi DNAA. Kenapa DNAA? Sebab kes itu dah melepasi fasa prima facie. Bukannya baru peringkat pendawaan, bukan baru nak cari kes itu ada prima facie atau tidak. Dah lepas pun. Jadi terpaksa lah DNA. Jadi kena faham satu perkara ya. Dalam kes Zahid, kita tak salahkan mahkamah. Kita tak kata mahkamah tak adil. Kita cuma pelik kenapa Jabatan Pegawai Negara, pendawaan which is di bawah Jabatan Pegawai Negara, bertindak menghentikan proceeding That's it. Jadi nak kabarnya kat sini, ada banyak lagi kes yang Jabatan Pegawai Negara, pasukan pendawaan, boleh mengemukakan rayuan, tetapi mereka tak kemukakan rayuan. Tetapi kes Yusuf Rotter ini, bertungkus lumus. Mereka nak mengemukakan rayuan. Sekali lagi, itu hak mereka. Dan sekali lagi, kita tak boleh question dia punya nak minta penjelasan ke apa-apakah sebab di bawah artikel 145, mereka tak tertakluk untuk memberikan penjelasan kepada kita semua atas apa jua tindak tanduk AGC tetapi benda ini mendatangkan keberikan bahkan ramai sahabat-sahabat peguam -sahabat terutamanya mereka yang dah veteran, peguam-peguam kanan dan sebagainya berpandangan sudah tiba masanya untuk perkara yang Jabatan Peguam Negara tak payah nak beritahu rakyat tentang tindak, -tindak mereka itu biar perkara itu di abolish Peguam Negara kalau boleh biar beritahu rakyat supaya rakyat faham tindak, -tindak mereka rasional mereka untuk lakukan sesuatu perkara itulah namanya ketelusan undang-undang itu mestilah adil dan dilah adil Perlaksanaan undang-undang itu mestilah adil dan juga dilihat adil. Berbalik kepada isu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita tahu yang kes ini lemah. Kes ini memang longgar gila sampai hakim pun sound sebagainya. Tetapi dalam keadaan kes ini begitu lemah, even saya rasa kalau lawan balik pun benda itu takkan menang juga. Dan kenapa agaknya bersungguh-sungguh hendak dirayu? Pada pandangan saya dan juga ramai orang di luar sana, ada satu pihak pihak mana wallahu a'lam bisawab yang sebenarnya tak peduli pun sama ada kes ini lekat atau tidak kes ini menang ataupun tidak. Mereka tak peduli pun Yusof Rotter ini akan masuk penjara, akan dihukum ke apa-apa ke ataupun tidak. That is not the main issue bagi mereka sebenarnya. Dan kalau benda itu bukan isu, kenapa agaknya mereka sanggup bersusah payah untuk sampai ke tahap ini? Baik, inilah pandangan saya. Minta maaf anda kata kalau pandangan saya salah, tetapi inilah pandangan saya dan juga ramai orang di luar sana berdasarkan kepada pemerhatian kami terhadap kes ini. Okey, katakanlah Mahkamah rayuan membenarkan kes ini dikembalikan ke mahkamah. Mahkamah rayuan membenarkan dan juga menyokong rayuan mereka. Dan bila mahkamah rayuan membenarkan rayuan mereka, maka kes Yusof Rotter ini akan kembali dibawa ke Mahkamah Tinggi di hadapan hakim barulah of course kan. Dan bila dibawa ke Mahkamah Tinggi, maknanya perbicaraan kena diteruskan semula. And then kemudiannya apa jadi pada Yusof Rotter? Sekali lagi anda kena ingat. Yusof Rotter ini ditahan dan didakwa atas Seksyen 39B 39B ini ialah satu kesalahan yang tidak boleh dijamin maka Yusuf Rotter berkemungkinannya akan ditahan semula oleh polis untuk dibawa pergi ke lokap. sebab ini ialah kes jenayah berat melibatkan dadah berbahaya, sangat-sangat besar di impact dia jadi Yusuf Rata mungkin akan kembali merengkuk ke penjara untuk tempoh berapa lama pun kita tak tahu sehinggalah mahkamah tinggi ini bersidang, berbicara semula dan kemudiannya keputusan dicapai seperti mana 12 Jun hari itu. So Yusuf Rata mungkin akan sekali lagi terpaksa merengkuk dalam penjara tanpa ada peluang untuk diikat jamin kerana kes beliau ialah kes dadah berbahaya. Jadi mungkin kerana itulah pihak-pihak tertentu seperti mana yang telah saya sebutkan tadi nak kes ini terus berjalan bukan kerana mereka nak dapatkan kebenaran bukan kerana nak keadaan tertegak tetapi berkemungkinan sekadar untuk memastikan yang Yusuf Rote ini kekal di dalam penjara itu saja tetapi itulah kita nak cakap lebih-lebih pun tak boleh sebab nombor satunya kita tak nak kelihatan macam hendak menjadi perisapa kita tak tunjuk jari cumanya kita nampak inilah yang mungkin berlaku kerana inilah prosesnya bukannya benda ni mereka tak inilah prosesnya jadi apa-apa pun sekarang ini, sekali lagi, pada pandangan saya, walaupun Jabatan Pengguna Negara berhak untuk merayu, tetapi bagi saya, mereka tidak wajar merayu. Dengan keputusan hakim yang sebegitu rupa, dengan kes yang sebegitu lemah, dan kemudian dengan segala circumstances yang memang nampak sangatlah terus terang, memang nampak seolah-olahnya macam ada konspirasi kat situ, maka jalan selamat untuk Jabatan Pengguna Negara ialah Jangan rayu, biarkan saja kes itu tamat dan kemudian selepas itu Yusuf Rotter pun bebas untuk uh, memulakan prosiding beliau untuk menyaman Datuk Seri Anwar. Dan menyebut tentang itu Tuan tuan dan mahkamah juga pada hari ini telah menetapkan bahawa tarikh 30 September 2025 sebagai tarikh untuk pengurusan kes Yusuf Rotter versus Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bermaksud pending on keputusan 21 Julai nanti, 30 September ini merupakan proses apa itu pengurusan kes untuk Yusuf Rotter saman Datuk Seri Anwar. Jadi, until then, kita tengoklah apa yang jadi. Drama ini, macam saya katakan, memang banyak sangat chapter dia. Begitu banyak sekali benda yang boleh berlaku dan akan berlaku. So, kita sama-sama makan popcorn beramai ramai Dan jangan risau, insyaAllah saya akan tetap berada kat sini untuk menyampaikan yang sahih dan juga yang benar dari sisi undang-undang untuk tontonan anda semua. Serta kita akan cuba menceritakan semua ini supaya anda semua boleh faham perjalanan kes ini, tuan-tuan dan perempuan sekalian apa-apa pun kepada pihak-pihak tertentu itu. Saya tak tahu siapa anda. Saya tak tahu apakah motif anda untuk mesyuarat Yusuf Rota tetap berada dekat penjara ke apa-apa. Kesannya kalau betul, tetapi itulah. Kenapa anda takut sana Yusuf Rota? Kenapa anda sebelum bolehnya, kelihatannya cuba untuk memastikan Yusuf Rota ini tidak bebas seperti mana biasa? Adakah kerana Yusuf Rota ini adalah cicak bengkarung yang mampu untuk menggugat kekuatan seekor Wallahualam bisawab. Kita pun tak tahu. Naga pun kita lawan ini kan pula tidak mengkarung. Di Malaysia nas, pada menteri pun boleh masuk jalan.